Plastik dia sudah tak ada. Stiker sudah buka. Contoh ni return punya. Tengok. Plastik dia ada. Stiker tak buka. Kalau ini dia sudah buka stiker. Plastik dia depan sudah buka. So ini tak boleh claim. Tak boleh refund. Bukan tak boleh claim. Tidak boleh refund. Supplier kami pun tidak boleh bagi refund sebab stiker sudah buka. Kami tengok apa masalah dia. Sudah pecah.